Hah? Lagi minum air. Ayam. Minum air. Minum air. Ya. Hari-hari weekend ini kali lah. Dua kali lah satu hari. Tiga kali. Tiga kali? Tiga kali, dua kali. Wah, banyak rajin lah. Banyak susah lah ni kerja. Berat lah ni, bukan ringan ni. Ini bos. Bos pun buat kerja. Ah, buat kerja, tolong. Tapi tak apa, lepas ni kita ada bell drinker, automatic bell drinker. Tak perlu nak menggunakan air secara, pemberian air secara manual. Di rebah ni ada, sekarang berapa ayam? 18,000. 18,000 eh? 18,000 eh, pekerja ada 5 orang. Ya. 5 orang. 18,000 ekor nak kena bagi air manual. Dua saja, anggap empat lah. Empat pun boleh. Okey, mari kita tengok penggunaan bell drinker.